Masalah gangguan tidur seperti sleep apnea semakin mendapat perhatian di Malaysia termasuk dalam kalangan wanita. Sleep apnea merupakan keadaan di mana pernafasan seseorang terhenti seketika dan mengganggu kualiti tidur setiap hari. Walaupun sering dikaitkan dengan lelaki yang berdengkur kuat, realitinya wanita juga berisiko menghidap gangguan ini. Dalam kalangan wanita, sleep apnea boleh berlaku akibat beberapa faktor seperti perubahan hormon, obesiti, tekanan hidup serta fasa menopause. Berbeza dengan lelaki, wanita mungkin tidak menunjukkan simptom dengkuran yang ketara. Sebaliknya, lebih cenderung mengalami insomnia, sakit kepala pada waktu pagi, kemurungan dan rasa mengantuk berlebihan pada siang hari. Masalah siapnya di Malaysia bukan lagi isu terpencil dan tidak boleh dipandang ringan. Walaupun simptomnya sering disalah anggap sebagai keletihan biasa ataupun tekanan emosi, kesannya boleh memberi impak yang besar kepada kesihatan. Persoalannya, sejauh manakah rakyat di Malaysia peka terhadap tanda-tanda awal gangguan tidur ini sebelum ia menjadi lebih serius? Baik Sugi, kalau kita ikut kepada laporan tadi, 9 daripada 10 rakyat Malaysia alami uh -huh. masalah tidur. Yeah. Kalau kita pernah jumpa mungkin insan-insan ataupun individu di sekeliling kita, pernah tak kita dengar satu dengkuran yang sangat kuat, uh -huh. lepas tu mereka sendiri terjaga dari tidur. Betul, rasa hmm. macam tak boleh, sukar bernafas. Lemas. Kan lemas. Uh -huh. Dan itu antara faktor yang membuatkan mereka sukar untuk tidur dan uh -huh. pelbagai lagi faktor-faktor yang membuatkan seseorang itu sukar tidur uh -huh. dan bukan insomnia sebab dua perkara Betul. yang berbeza dan hari ini Kita nak mendalami perbezaannya, apakah mungkin antara faktor-faktor dan juga rawatan yang mm -hmm. boleh diambil oleh seseorang yang mengalami kesukaran tidur mm -hmm. disebabkan mungkin sleep apnea. Betul. Ya? Mm. Dan bersama kita di studio, kita bersama dengan mm. Dr. Nurul Asma C. Abdul Rahim, iaitu pakar klinikal otorhinolaringologi, Jabatan Otorhinolaringologi, Pusat Perubatan Universiti Malaya. Atau lebih mudah kita panggil sebagai? PNP. ENT. ENT. Assalamualaikum doktor. Apa ya, khabar? Waalaikumussalam. Sihat alhamdulillah. alhamdulillah. Baik doktor. Dengan laporan tadi kita dah dapatkan sedikit mukadimah tetapi hmm. sewaktu so kami berbual dengan hmm. doktor tadi pun doktor dah berikan kami sedikit a uh, mukadimah lah kan. Hmm. Tapi perbezaan dahulu doktor di, di berkaitan dengan insomnia dan juga sleep apnea. Hmm. So sleep apnea ini basically adalah satu bentuk gangguan pernafasan hmm. semasa tidur. Oh, di mana pesakit okay. uh, bila tidur dia berhenti bernafas okay. berulang-ulang kali uh -huh. so bila berhenti bernafas oksigen turun dan badan akan auto terjaga uh -huh. untuk tarik nafas semula uh -huh. dan ia boleh berlaku berulang-ulang kali sepanjang malam dan ini menyebabkan tidur tidak berkualiti. Okey, Okey. tapi kenapa boleh berlaku keadaan begitu? Kenapa ada seseorang ataupun ada individu yang boleh jadi sukar bernafas waktu mereka tidur? So, selalunya ia berlaku apabila saluran pernafasan itu sempit uh -huh. ataupun oh. mudah tertutup. Okay. Terdapat beberapa faktor lah. Selalunya berat badan berlebihan, okay. faktor struktur rahang yang sempit, uh -huh. faktor, faktor muka yang sempit dan juga boleh jadi juga sebab perubahan usia, perubahan hormon, semua itu memainkan peranan yang pentinglah. Faham. Jadi adakah masalah sleep apnea ni doktor mungkin juga daripada kecil berterusan ataupun sewaktu kita dewasa sahaja. So sleep apnea tidak terhad pada dewasa juga. Kanak-kanak okay. Okay. pun boleh ada. Oh, okay. Ha tapi kanak-kanak ni usually berkaitan dengan kelenjar tonsil adenot adenoid yang besar. Mhm. Uh -huh. kes yang sumbatan hidung yang kronik okay. ataupun macam saya cakap masalah rujung ke. Okay. Ha, dan tanda-tanda dia pun <laughs> berbeza juga. Kadang-kadang kanak-kanak datang dengan masalah tidur dan berdengkur, tapi ada juga kanak-kanak yang datang dengan masalah mereka jadi lebih hyperaktif uh -huh. oh. ataupun mudah uh, uh, sukar untuk menumpukan perhatian di sekolah okay. ada yang uh, datang dengan masalah pembelajaran di mana sekolah, prestasi sekolah mereka merosot. Okay. Ha, itu perbezaannya antara kanak-kanak dan dewasa. Oh, oh, saya pernah ada seorang rakan mm. yang anaknya saya rasa lebih kurang 10 tahun mm. membuat pembedahan sebab kesukaran bernafas betul. sewaktu tidur. Macam dia sesak nafas. Betul. Ah, itu sleep apnea lah tu. Ya betul. And then selalunya so, itu disebabkan oleh tonsil yang besar okay. ataupun adenok yang besar. Sebab tu mereka perlukan pembedahan. Oh, oh faham. Okey, baik. Okay. Kalau kita pandang mungkin dari sudut yang berbeza, adakah um, okay. faktor gaya hidup mempengaruhi mungkin pemakanan kita ke ataupun gaya hidup yang tidak sihat ke juga mempengaruhi ataupun bagaimana sebenarnya doktor? Ya, boleh. Uh -huh. So ni bila faktor gaya hidup tak sihat tu dari segi um, kita punya kualiti tidur. Uh -huh. uh, sebab kadang-kadang kebanyakan pesakit ni mereka hanya mengidap kes ringan sleep apnea. Uh -huh. So dengan perubahan gaya hidup uh, dan dan melakukan amalan tidur yang berkualiti ataupun sleep hygiene itu penting. Uh -huh. Uh -huh. So okay. sleep hygiene uh -huh. ni uh, bermaksud kita Susun kita punya rutin atau persekitaran mm. untuk mendapatkan tidur yang berkualiti. Okey, faham. Uh, macam a uh, selalu bangun uh, dan tidur pada waktu yang konsisten setiap mm. hari. Kalau pagi-pagi tu nak power nap, make sure sekejap saja. Ah, okay. uh, takkan sekejap saja <laughs> so tak, tak ganggu waktu malam. And then elakkan screen. Tablet ke, komputer, phone, at least 30 to 60 minit before uh, tidur. Okay. And then wujudkan uh, a tidur yang uh, tenang dan selesa lah untuk tidur. Baik. baik. Oh, okey okay, doktor dan uh, antara tetamu kita pada hari ini bukan sahaja melalui televisyen nak tonton tetapi juga rakan-rakan uh, baru lah tadi kan dan mereka mempunyai soalan soalan puan Rosmah ya silakan puan Rosmah apakah posisi tidur yang baik untuk menghindar menghindar apnea nilah hmm. oh bangku soalan posisi tidurnya. so posisi tidur yang baik adalah mengiring bila kita tidur mengiring, kita punya saluran pernafasan pun akan lebih terbuka. Okay. Ha, maksudnya rahang kita, lidah kita tak tutup saluran pernafasan itu. Mm -hmm. So, sleep amnia, risiko sleep apnea pun berkurang. Okey. Doktor okay, mengiring pasang. ke kiri ke mengiring ke kanan ha, tu doktor? Dua-dua boleh kanan kiri duduk boleh. Oh, tak Dan ini. Baik, baik. Dan mungkin juga Dr, amandakan um, doktor ada modul uh, ni. Uh, ni. Uh, boleh doktor tunjukkan apakah sebenarnya yang berlaku ataupun bagi mereka yang selama ini adalah masalah berdengkur. Yeah. Tapi alah berdengkur je, biasalah kan. Yeah. So diam dia diamlah tu kan. Betul. Tetapi tidak pernah mengambil langkah untuk mendapatkan uh, rawatan ataupun at least konsultasi daripada doktor mm. kan. Uh, okay. So boleh uh, kita tengok modul yeah. ni. Boleh uh, doktor angkat saja. So, so boleh hari. tengok uh, Sebenarnya so, seorang penafasan saya cakap sempit itu, mm -hmm. soalnya, terutamanya di bahagian hidung. Okay. Kadang-kadang suco dalam hidung boleh bengkak ataupun bahagian tonsil ini dan aeronaut boleh besar. Mm -hmm. Dan juga suco muka, muka macam rahang yang kecil dan ke belakang. Mm -hmm atau lelangit langit yang sempit oh. dan tinggi semua tu boleh mengecilkan okay. ruang pernafasan okay. so meningkatkan risiko sleep apnea. Faham, okay. faham. Okey. Mm -hmm. uh. mm, sekarang kita faham uh, sleep apnea ni adalah tidur yang terganggu. Kita kita boleh tidur, kita tak ada masalah tapi tidur kita tu ter, terganggu. kita terganggu sekejap-sekejap mm. kita terbangun, sekejap, sekejap kita terbangun. Persoalannya doktor, macam yang Sugi katakan tadi mungkin ramai dalam kalangan kita rasakan normal lah mungkin uh -huh. penat sangat kita berdengkur dan sebagainya, tetapi bila perlu kita dapatkan rawatan sebenarnya ataupun apa fasa yang kita tahu ini aku dah kritikal dah ni, uh -huh. bila nak kena pergi jumpa doktor? So, soal simptom yang pesakit alami uh -huh. adalah of course berdengkur waktu malam uh -huh. dan juga gangguan tidur, uh -huh. tapi kadang-kadang pada siang pun mereka boleh ada juga ngantuk berlebihan dan uh, mm -hmm. ini sangat berisiko mm -hmm. di mana jika pesakit bekerja tertiba okay. tertidur okay. ataupun lebih bahaya jika memandu tertiba oh, tertidur betul -betul. Uh, ini dinamakan microsleep mm -hmm. di mana pesakit tertidur seketika tanpa sedar uh -huh. dan uh, membahayakan keadaan uh, selalunya di jalan rayalah. Okey, oh. okay. baik. Dan uh, okey, doktor kita ada komen-komen di Facebook daripada uh -huh. Sofia, katanya puan Sofia, saya 64 tahun dan sukar tidur sejak 3 tahun yang lalu. Saya tidak pernah overweight. Semalam saya tidur pukul 4 pagi dan bangun pukul 5:30 pagi. Setiap hari begitu. Siang kadang-kadang boleh tidur, kadang-kadang tak boleh tidur. Uh -huh. Adakah ini berkait dengan sleep apnea? Ya betul. So actually Soalan yang sangat bagus. Uh -huh. Soalnya ini, ini berkaitan dengan sebab uh, Puan Sofia sudah 64 tahun. So uh, Soalnya berkaitan dengan hormon wanita. Lah. Oh. Uh, selepas menepas, hormon paras hormon menurun. Uh -huh. So hormon wanita ni bagus dari segi dia memastikan saluran pernafasan kita kekal stabil waktu tidur Baik. dan tidak mudah runtuh atau collapse. So selepas menopause, uh, paras hormon menurun, so sarung pernafasan senang tertutup. Mm -hmm. So Puan Sofia actually uh, ada risiko untuk um, mendapatkan apnea lah. So saya sarankan Puan okay. Sofia untuk uh, pergi ke doktor pakar untuk okay. buat penilaian dan uh -huh. boleh dapat rawatan yang sesuai. Oh. Mm okey okay. baik itu saranan daripada doktor untuk Puan Sofia Puan Sofia uh -huh. tadi bila puan bercakap tentang penilaian uh -huh. ataupun ujian uh, rakan wartawan kita yeah. Lisa sempat untuk buat ujian yang sesuai bagi mereka yang ada masalah tidur. Jom kita saksikan laporan ini. Masalah gangguan tidur semakin mendapat perhatian kerana ia boleh menjejaskan kesihatan fizikal dan mental seseorang. Ramai yang tidak menyedari bahawa mereka mengalami masalah ini kerana simptomnya seperti keletihan dan mengantuk sering dianggap perkara biasa. Kiranya wanita ada uh, masalah gangguan tidur. Uh, pertama sekali anda me, uh, perlu mendapatkan konsultasi daripada doktor lah, kerana untuk saringan uh, dulu. So biasanya uh, doktor akan mendapatkan uh, secara perubatan secara keseluruhan. So lepas dia dapat uh, diagnosis awal, so dia akan merujuk kepada uh, doktor yang berkepakaran dalam masalah gangguan tidur. So biasanya lepas uh, kad, uh, doktor yang berkepakaran dalam masalah gangguan uh, tidur, mereka akan membuat uh, pemeriksaan fizikal yang sangat teliti. Wanita dia uh, tidak um, akan mengadu ada uh, pendengkuran yang kuat seperti lelaki fisiologi tidur wanita adalah berbeza dengan lelaki so a uh, kerana wanita punya tidur dipengaruhi oleh hormon perubahan hormon uh, sepanjang uh, masa pemeriksaan dan ujian khas diperlukan bagi mengenal pasti punca sebenar gangguan tidur yang dialami Salah satu ujian yang biasa digunakan ialah ujian tidur yang dikenali sebagai sleep study atau polisomnografi. Ujian ini dilakukan bagi memantau corak pernafasan, kadar degupan jantung, tahap oksigen dalam darah serta aktiviti otak ketika pesakit sedang tidur. Ia merupakan kaedah untuk mengenal pasti gangguan seperti apnea tidur dan juga insomnia. Pengukuran antropometri Uh, pemeriksaan dengan scope uh, untuk hidung, uh, kerongkong semua. So selepas itu kami akan sarankan untuk membuat uh, ujian tidur. So probe dan sensor yang kami ada actually untuk uh, memantau gelombang otak, uh, pergerakan mata, pernafasan, uh, denyutan jantung dengan pergerakan pesakit macam pergerakan kaki macam tu. So uh, satu uh, macam Uh, ada video sepanjang masa semasa pesakit tengah tidur. So selepas pesakit tidur, uh, juru teknik tidur akan memantau data dengan pergerakan pesakit uh, di bilik sebelah dan berdasarkan data itu uh, pakar akan uh, membuat interpretasi. Dan daripada data itu kami boleh tahu uh, berapa teruk masalah uh, gangguan tidur ini. Perengku kuat kerap terjaga dan masih letih walaupun sudah mendapatkan tidur yang secukupnya ia mungkin salah satu tanda anda mengalami sleep apnea seperti kita dapat lihat pesakit pada hari ini sedang menjalani salah satu ujian untuk memastikan pernafasan mereka kembali normal dan mendapatkan tidur yang nyenyak. Uh, rasa letih, bangun dengan uh, sakit kepala atau selalu tidak dapat fokus dalam kerja semua uh, sila cakap dengan doktor dan juga mendapatkan bantuan profesional kerana masalah macam ini kalau boleh dirawat dengan awal kesannya sangat baik pengasahan masalah tidur adalah langkah penting untuk memastikan rawatan yang tepat dapat diberikan dengan ujian yang tepat pesakit boleh menjalani kehidupan yang lebih selesa dan bebas daripada gejala yang mengganggu. sesuatu yang baru bagi saya sendiri yang menonton Ay, betul lah. kan ujian untuk melihat uh, kualiti tidur kita ke doktor ya betul okey mungkin doktor boleh ulas sedikit antara prosedur tadi mm. yang kita saksikan so itu adalah uh, polysomnography ataupun okay. uh, lebih dikenali sebagai sleep study ataupun oh, ujian tidur okay. so uh, mereka basically letak uh, mereka monitor corak uh, kita tidurlah mm. uh, monitor kita punya oksigen mm. degupan jantung ada pergerakan badan. And then based that, kita boleh kategorikan pesakit kepada kes ringan, sederhana dan berat. Oh, oh, Selama ini berapa lama ujian tidur tu, doktor? Oh, kita dapat sepanjang keputusan. malam. Ha susah oh, malam. Maksudnya yeah. tidur betul lah ni. Ah, tidur betul. Tidur betul. Oh. Sama ada di makmal <laughs> ataupun kadang-kadang kita boleh juga buat di rumah lah <laughs> untuk kes-kes tertentu. Okey, okay, faham. Okey, itu antara ujian yang boleh kita lakukan uh, kalau kita nak tahu level kita uh -huh. kita berada di tahap mana. Okey, kita nak uh, panjangkan juga soalan daripada penonton-penonton kita iaitu daripada puan Nurul Aiman Daud katanya saya dah cuba makan magnesium tapi still tak mudah tidur umur menuju ke 40-an adakah sebab perubahan hormon baik doktor bila kita bercakap tentang masalah tidur dekat hmm. kalau kita dapat baca di media sosial hmm. ramai yang bagi pelbagai pendapat hmm. cuba rendam air cuba rendam kaki dalam air garamlah uh magnesium lah, fish oil lah dan sebagainya adakah ini semua sebenarnya membantu ataupun apa sebenarnya pemakanan yang boleh membantu kita dapatkan kualiti yang baik kualiti tidur yang baik doktor hmm. so uh, berkaitan dengan magnesium tadi uh -huh. okay, magnesium sebenarnya sesuai untuk pesakit yang sukar untuk tidur sebab okay. dia boleh relaxkan badan uh -huh. kita untuk tidur tapi untuk sleep apnea ni dia lebih kepada saluran pernafasan yang sempit okay. ha, disebabkan faktor anatomi, berat badan berlebihan so ia bukanlah salah satu rawatan untuk sleep apnea Baik. Okay. so maybe okay. dia boleh membantu untuk tidur tapi tidur tu terganggu juga okay. ha, sebab tu sempit, -sempit kan Faham. so uh, perlu penilaianlah oleh doktor dan perlu rawatan yang sesuai lah. Okay, dan bagi wanita yang dalam fasa mungkin menopause ataupun sudah menopause mm -hmm. kan doktor, mungkin mereka bukan, mungkin ramai dalam kalangan mereka yang berkongsi mereka sukar tidur mm. dengan hot flashes dan betul. sebagainya. Adakah mereka dalam kategori sleep appnya dan apa yang perlu mereka mungkin perhatikan perubahan pada diri mereka dan kemudian dapatkan rawatan? Mm, betul. So basically wanita ni simptom dia kadang-kadang berbeza sikit. Mm yang Laki. tidak tipikal okay. berbanding lelaki and ada yang simptom dia macam senyap sikit ha, tak banyak wanita yang berdekur hmm. dan kuat ada yang tak mengaku ke semua so uh, bila tanda tanda macam uh, kemurungan uh, cepat cemas mm -hmm. itu juga boleh jadi salah satu simptom tak tipikal TPM nya oh, okay. di kalangan wanita yang selepas menopause baik so kalau ada simptom tanda-tanda itu uh, tambah juga dengan ada berdengkur ada bangun tengah-tengah malam mengantuk waktu siang memang kena buat lah. Oh okay. tapi doktor bagi mereka pula yang mungkin ada masalah depression, mm -hmm. um, emosi terganggu mungkin dengan masalah di tempat kerjanya, masalah perhubungannya, anak-anak sebagainya. Adakah ini juga antara yang menyumbang kepada sleep apnea ini atau bagaimana? So ada? emotional uh, bila ada tekanan emosilah yeah. ataupun chronic stress, okay. ia lebih kepada mengganggu kualiti tidur dan ia actually boleh membuatkan simptom apnea lebih ketara. Mm -hmm. Oh okey. So itu pun boleh jadi juga mm -hmm. salah satu apnea. Okey, mm -hmm. tetapi bila kita mungkin murung, kita yeah. stres secara mm -hmm. amnya, ia ini memberikan impak dan tak cukup tidur, memberikan impak kepada kesihatan keseluruhan kita. Mm -hmm. Betul, Doktor? Betul. Jadi, antara masalah-masalah lain yang bercabang disebabkan sleep apnea, Doktor? So kalau rawatan sleep apnea tidak dibuat dengan awal, sebenarnya mm -hmm. ada banyak komplikasi panjang. Okay. jangka panjang seperti penyakit jantung, mm. tekanan darah tinggi, kawalan gula dan juga strok. Ooh. Oh, okey. Baik, baik, baik. Hmm, okey, okay. okay boleh ke kalau kita nak panjangkan satu ah, lagi boleh soalan? Boleh, boleh. Berdebar sikit juga. Berdebar <laughs> rasa dia. Boleh ke uh, satu lagi daripada okay. Alexander exactly. wow, Matias. Sedap, nama sedap nama awak. Okey, katanya doktor, uh, Alexander ni berusia berusia 34 tahun dan pernah terjaga waktu tidur kerana suka bernafas. Jadi apakah rawatan yang baik untuk mencegah hal <tuk> itu kembali berlaku dari tadi? Doktor memang sebut kita kena dapatkan rawatan, kita kena <tuk> dapatkan rawatan. Untuk mereka yang alami masalah apnea ini, apa antara rawatan yang boleh diberikan? Adakah ubat-ubatan saja mencukupi ataupun ada rawatan-rawatan tertentu? Ya, dan saya nak selitkan satu doktor. Ada stiker yang ya. boleh beli di farmasi atau on online <tuk <tuk untuk, untuk hidup. letakkan melancarkan pernafasan <tuk> kita, ya. Okey. so rawatan sleep apnea ini bergantung kepada punca saluran pernafasan dan juga tahap keturukan lah, kes okay. ringan mm -hmm. kes sederhana kes berat so kes ringan soalnya boleh uh, dimulakan dengan perubahan gaya hidup okay. dan juga sleep hajin mm -hmm. macam okay. saya cakap okay. dan kes berat dan sederhana soalnya kita perlukan bantuan tekanan udara uh, pernafasan mm -hmm. iaitu mesin CPAP suatu malam. Dan ada juga pesakit yang sesuai dengan perkakas mulut ataupun oral appliance. Okay. Okay. So dia berbeza sikit dengan yang yeah, tip tu. Tip yeah. tu dia hanya macam membuka kita punya sarang hidung lah. Okay. Tapi oral appliance ni kita boleh letak di bahagian mulut mm -hmm. untuk bantu posisi lidah dan rahang. Oh. Dan, dan juga untuk uh, kes berpunca pada tonsil mm -hmm. ataupun adenot yang besar, pembedahan boleh dipertimbangkan lah. Mm -hmm. Tapi uh, rawatan ni yang penting, Uh, dia bukan satu untuk semua. Okay. Dia based uh, case by case okay, lah. Uh, so, uh, ada untuk case yang kompleks, kadang-kadang kita perlukan klinik kepakaran, kepakaran multidisciplinary. Uh -huh. Macam uh -huh. melibatkan ENT, maxillofacial, respiratory, beragigi. Yang asyik kini ada di PPM lah untuk dewasa dan kanak-kanak. Oh, okay. oh, okay. Tapi, sorry doktor. Uh, pekakas mulut dengan yang stiker saluran pernafasan uh -huh. tadi tu kena dapatkan uh, suggestion daripada doktor yeah, so, pun? So, ataupun kita boleh beli je sendiri? Sebenarnya, itu, kita kerjasama dengan doktor bedah gigilah ataupun ortodontik Okey. So perlu dapatkan saranan daripada mereka dahulu jika sesuai dan boleh gunakan. Okey. Saya derakan juga. Dia kata dia tak dapat deep sleep tapi tak tahulah sebab masalah kesihatan ataupun tak derakan sekati. Ah kawan tu tak tahulah apa kebanyakkan kawan tu. Okey. Di sini ada satu lagi komen daripada Alina Ali. Katanya saya pun ada OSA OST? Uh, is it sleep yeah, apnea? betul. Dia? Obstructive oh, sleep okay, nya Dan guna CPAP machine setiap malam untuk bantu. Sangat bagus, Arina. Betul. Itu yeah. adalah salah satu rawatan dia. Lah, yang okay. itu CPAP machine. Okey, okay, okay, jadi betul, betul lah apa yang digunakan itu. Okey, baik. Dan kalau kita boleh panjangkan juga soalan daripada penonton kita di studio. Puan Nur Hayati ya. katanya. Ah, silakan, Puan Nur Hayati. Assalamualaikum, Doktor. Uh, saya nak buat okay, pertanyaan. Uh, bagi warga mas, masa yang sesuai untuk warga mas tidur tu masa mana? Okey. Uh, ada setengah pendapat kata uh, masa tengah hari itu yang sesuai uh, untuk tidur dan uh, semalam malamnya pula. Hmm, betul. So uh, macam saya terangkan tadi uh, untuk sleep hygiene tu kadang-kadang kalau kita nak tidur di siang hari power nap lah kita katakan lah. Kalau boleh terhadkan sikit lah. Janganlah sampai 3-4 jam waktu tengah hari tu. Maybe just setengah setengah jam ke sejam Uh, sebelum selepas sebelum zuhur ke and then untuk malam pula uh, kalau boleh um, lepas dah dinner at least 2 jam lepas dinner tu baru tidur hmm. uh, sebab tak oh, nak okay. makanan berat sangat makan berat-berat yeah. terus tidur pun bahaya juga okay. Okay. Uh, tak tak sihat jugaklah baik so maybe yeah, sekurang, dalam sekurang-kurangnya berapa jam untuk warga masyarakat? untuk tidur yeah. kalau boleh 6 ke 8 jam Tidur, gitu okay, sleep tak? tu sangat important lah. Okay, uh, jadi doktor mungkin secara amnya bagi bukan setakat untuk warga emas, tetapi yeah. secara amnya boleh tak doktor perincikan sleep hygiene ini macam mana mm. cara untuk kita tidur dengan betul? Mm. Okay, so. Uh, pertama adalah bangun dan tidur pada waktu yang konsisten okay. setiap hari termasuk jangan hujung, ya. hujung minggu <laughs> jangan snus. itu saya uh, okay. okay and then macam um, and then hadkan power nap kepada 30 ke sejam sahaja kedua elakkan skrin uh -huh. uh, sejam sebelum tidur okay. ketiga uh, satu lagi kalau boleh biarkan uh, tempat tidur kita tu untuk tidur a okay. uh, jangan letak laptop semua uh -huh. jangan buat kerja berker kat jangan atas tu jangan buat kerja uh -huh. sebab nanti kita otak kita akan kekal aktif right okay. sebab okay. kita nak ke zon tenang mm -hmm. untuk zon tidur. Mm -hmm. okay, and then uh, actually dari segi tabiat kalau boleh kurangkan um, makanan berat, mm -hmm. kalau merokok tu janganlah merokok sebelum tidur, okay. jangan minum alkohol okay. sebab so, bahan-bahan ini actually boleh buat otak kita kekal uh, aktif dan kadang-kadang bahan-bahan ini juga boleh menyebabkan otak kita terlampau ter, uh, lemah mm -hmm. dan lagi senang nak tutup waktu tidur. Okey, baik. Dan oh. uh, tadi gambaran di skrin adalah CPAP machine, doktor. Uh, ya? Ini dia betul. dia, ini dia machine oh. yang digunakan. Oh. Ini dia mesin dia. Okey, okay, okay, baik. baik. Okey, kita nak tujukan ataupun ada satu lagi soalan <coughs> daripada rakan baru kita di studio. Silakan, Puan. Assalamualaikum, Puan Doktor. saya nak tanya, uh, berdengkur ni akibat daripada terlampau letih apa ataupun terlampau kenyang? Oh darlok pak pendam eh puan okey baik baik silakan doktor <laughs> ya yeah, actually banyak juga yang cakap, oh saya dengkur sebab saya detillah mm -hmm. saya dengkur sebab saya kena tidak sebab berdengkur ni actually sebab saluran pernafasan yang sempit mm -hmm. and then bila kita tidur actually otak di bahagian tekak kita menjadi relax mm -hmm. and then bila saluran tu sempit bila udara masuk getaran tu yang menyebabkan dengkur mm -hmm. and then bila sleep si apnea mereka akan dengkur dan saluran pernafasan tutup berhenti bernafas dan bangun semula. Okay. So episod tu berulang-ulang. Okay. So menyebabkan tidur tidak berkualiti lah mengganggu tidur kita. Sebab tu kita berdengkur. Bukan sebab penat, bukan sebab terlalu kenyang. Terlalu nyenyak, terlalu kenyang tidak. Oh okey jadi betul. lepas ni kalau ada orang berdengkur jangan pandai cakap eh penak sang. Betul. Awak kena check kalau kita tapi doktor saya nak tanya satu soalan kenapa oh. kalau disebabkan oleh saluran pernafasan yang mungkin sempit dan sebagainya. Hmm. Kenapa ada hari yang berdengkur ada hari yang tidak berdengkur? Hmm. So uh, itu misalnya it, it, uh, tengok faktor lah kadang-kadang faktor di mana kita ada makan ubat yang lain oh. ke ada hari hari tu kita tak makan ubat. Okay. Ha. Dan boleh jadi juga faktor di mana hari tu kita tidur awal ada yang tidur lewat ha, okay. so itu ada jaga-jaga fakta juga tapi sebenarnya untuk si mamia ni hmm. dia akan tidur bukan saja uh, berdengkur mm. tapi dia akan terjaga-jaga waktu mm. malam mm. Ha, dan kadang-kadang dia bertukar-tukar posisi so dia ada simptom lain juga dengan berdengkuh, tidak berdengkur sahajalah. okey okay. mm. okay. okey okey faham okey baik doktor mm. dari sudut perubatan mungkin apa sebenarnya yang dimaksudkan tidur berkualiti adakah tidur 6-8 jam tanpa sebarang gangguan mm. ataupun tidur berkualiti ni sebenarnya macam mana sebenarnya doktor kita dapatkan so tidur berkualiti mm. adalah tidur yang tidak terganggu mm. okey tidak terganggu di mana kita bangun tidur macam memainkan um, kita step 8 mm -hmm. and then kita akan straight tidur tanpa terbangun-bangun, tanpa nafas tersedak-sedak, tanpa mm -hmm. bertukar tukar posisi, waktu pagi kita akan bangun rasa fresh. So oh, untuk okay. uh, pesakit siap bunian ni waktu pagi mereka akan rasa macam masih lagi letih, mm -hmm. sakit kepala, kering tekak. Uh, so itu tidak baguslah. Okey okay, dan okay, okay. banyak yang doktor sudah pun terangkan daripada tahap-tahapnya dan sebagainya dan termasuk rawatan tadi doktor dah ya. sentuh. Jadi adakah apa-apa lagi yang doktor ingin tambah mungkin peringatan bagi mereka yang mempuny mempunyai masalah tidur disebabkan sleep apnea ya. ataupun ada apa-apa rawatan lain yang belum disentuh lagi? Okey, okay. so uh, nasihat saya jangan abaikan isyarat badan, ya jangan normalisasikan juga dengkur kuat dan juga uh, mengantuk siang okay. uh, sebab tanda-tanda itu -tanda jika berlaku secara berterusan uh -huh. itu bukan lagi perkara biasalah yang perlu dibuat penilaian awal sebab rawatan awal sleep apnea ni, dia boleh uh, mengelakkan komplikasi jangka panjang lah okay. macam saya cakap sakit jantung, darah tinggi dan stroke semua. Uh -huh. Uh -huh. So, uh, and so bila kita awal kesan, kita, so kita mudah urus juga lah dan kualiti hidup pun boleh bertambah baik. Ah, ah seperti ke baby, seperti yeah, yeah, <laughs> ke baby. Tapi doktor boleh dirawat sepenuhnya, boleh sembuh uh, ke uh, sepenuhnya? Oh ya, berkesan, berkesan. Sebab kadang-kadang okay. uh, rawatan dengan mesin CPAP uh -huh. ataupun pembuangan tonsil itu boleh mengurangkan risiko hip emnya yang kadang-kadang sebab saya handle pada kanak-kanak mm -hmm. kan so kadang kanak kanak-kanak tu dah tak ada dah dengkur ah, okay. ha, dan dia punya sekolah pun lagi bagus lebih bagus fokus apa hmm. ha, aktif kurang baik. so berkesan sangat baik, berkesan baik, baik. saya rasa hmm. ini sangat-sangat hmm. sangat penting peringatan yang penting bukan setakat untuk kita yang dewasa tapi mungkin yang punya anak-anak berdengkur kadang-kadang kita rasakan oh penat sangat kat sekolah so, hari ni sebab tu dia berdengkur hmm. tidak mungkin anda harus perhatikan uh, dia punya cara ataupun betul. patternnya hmm. kemudian bawa anak anda ke seorang pakar untuk mendapatkan bantuan. Hmm. Ya. Terima kasih banyak sekali lagi kita ucapkan kepada Dr. Nurul Asma C. Abdul Rahim atas penjelasan dan juga jawapan-jawapan yang saya harap menjawab persoalan-persoalan daripada penonton-penonton ya, kita di studio. Terima kasih banyak-banyak atas soalan itu.